Ini adalah rakaman dari Malaysia Syekh Ahmad Yassir. Syekh Islam Yassir yang punya anak-anak yang ramai. Beliau juga merupakan seorang pemimpin yang menterjemahkan apa yang menjadi sebut sebagai tarbiyah ruhiyah. Beliau sangat suka dan menghafaz Al-Quran. Ini Al-Quran yang digunakan oleh Syekh Ahmad Yassir. Dan ini bilik yang digunakan dan beliau juga sering dikunjungi oleh anak-anak muda untuk mendapat taujihat ataupun semangat untuk mereka mengambil satu semangat untuk membebaskan bumi Palestin. Dan kita saksikan betapa berjurudan Syekh walaupun beliau mempunyai pengikut yang ramai dalam perjuangan umat Islam di Palestin. Kita menyaksikan bahawa beliau hidup dalam keadaan yang zuhud dalam keadaan beliau sentiasa berada dalam bilik ini untuk membaca Al-Quran, untuk membaca Al-Quran dan juga untuk membaca. Syekh mempunyai satu kegemaran iaitu suka membaca dan mengambil tahu urusan dunia umat Islam. Beliau mengambil tahu dan mengambil umat Islam yang berlaku di seluruh dunia, bukan sekadar tentang perjuangan umat Islam di Palestin. Silap jika kita hanya tahu bahawa beliau hanya beliau walaupun musim sejuk yang mencegahkan tulang, tetapi beliau sentiasa selalu berjemaah di Sorong oleh kursi roda oleh pengawal-pengawal dan juga anak-anak buah itu penyokong Hamas yang rata-rata penyokong Hamas ini semenjak ditubuhkan pada tahun 1987 digerakkan oleh anak-anak muda. Contohnya beliau menjaga Syekh seperti Syekh Dr. Abdul Aziz Radisi, anak muda seperti Syekh Said Siam yang akan juga terbunuh pada Desember 2008 yang merupakan Menteri dan Negeri Hamad. Beliau mempunyai anak-anak murid seperti Syekh Asyad Dr. Abdul Kadir Rayyan dan juga dibunuh pada operasi casting pada Desember 2008. Beliau merupakan seorang tokoh yang banyak mencetak kader-kader dakwah dalam mengembangkan perjuangan Hamas di bumi Palestin.